Ya, mari kita buka kotak Garmin MK1. Ini kotak. Ini dia, ini kotak. Garmin MK1. Mari kita tengok apa ada di dalamnya. Ya, ini yang dalam kotak. Ada charger. Ada charger. Ni charger. Ya, ni charger. Dia pakai USB. Ada tali spare. Tali dia baru, tak guna lagi. Tali baru. Ni, RM2,000 ni. Manual boot. Oh, baru. Besar. Tengok tulisan ni pun Japan set. Ni stiker apa tak dibaca. Ni manual boot Japan. Sudah. Tak tahu kata gapo Japan. Sudah. Stiker pun ada. Stiker apa ni? Ni tengok. Stiker apa ni? Stiker tepek di motor baru PCX. Ya, okey, sekian.